Datuk yang dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Eh uh, terima kasih kerana saya diberikan juga kesempatan untuk uh, berbahas tentang apa yang dikatakan pengumkan uh, ordinan darurat yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri pada pagi tadi. Saya yakin dan percaya bahawa uh, sekiranya kita memiliki pemikiran yang rasional bahawa kejayaan pada hari inilah merupakan kejayaan rakyat kejayaan uh, civil society kejayaan pejuang-pejuang yang mahukan negara kita bebas daripada sebarang uh, ancaman yang berbentuk undang-undang yang walaupun atas nama apa sekalipun kita tak mahu meninggalkan generasi akan datang dengan akta ataupun undang-undang yang boleh membinasakan potensi masa depan mereka. Saya rasa ini kejayaan rakyat Malaysia keseluruhannya yang mahukan negara kita lebih baik, lebih progresif dan mahu demokrasi ini disuburkan. Kerana kalau kita mentelaah sejarah masa lampau dan pada pagi tadi pun Yang Amat Perdana Menteri menyebut tentang sejarah dan ingin kita melihat kesan negatif Negara-negara yang berlaku contohnya di Timur Tengah Di sini ingin saya mengatakan bahawa Walaupun tidak 100% tepat Dan boleh dipertanggungjawabkan Tetapi dalam sejarah kita membaca perkembangan demokrasi Negara yang mengecilkan Ataupun negara yang membunuh demokrasi itulah Yang rakyat lahir dan menuntut keadilan di jalan rakyat kita tak mahu nanti rakyat berpegang dengan falsafah Dengan izin dengan the people Take the law into their own hand Nanti negara kita akan menjadi negara yang tidak lagi punya prinsip Dan nilai-nilai demokrasi yang kita mahu banggakan pada hari ini Bila undang-undang ini di, di, apa, diungkai pada pagi ini Ia telah menjadi satu sejarah Supaya jangan lagi ia berulang dan jangan lagi dia menjadi suatu rujukan yang punya pengalaman pahit dalam sejarah negara kita kalau kita perhatikan mungkin kita boleh bertoleransi dengan uh, pendekatan British uh, sebelum merdeka untuk mereka menggunakan audien darurat terhadap pengganas komunis memang mana-mana bangsa yang bertamadun pun mengelak dan menutup apa yang dikatakan gerakan menjatuhkan kerajaan dengan cara kekerasan tetapi ordinan tahun 64, 66 dan yang paling tragis ialah 77 kita dapati semata-mata bermotifkan politik apa yang berlaku di Kelantan tahun 77 kerasa dalaman mana-mana parti itu berlaku pada mana-mana parti tetapi ordinan darurat digunakan apakah itu suatu tujuan sebenar ordinan ini perlu darurat untuk mengambil alih kuasa pada waktu itu di Sarawak kes Stephen Kaloningkan yang menjadi rojokan pelajar-pelajar undang-undang pada hari ini juga tidak menyaksikan keperluan ordinan ini untuk dilaksanakan jadi kita jangan lupa walaupun pada hari ini telah di diungkai 3 daripada 4 yang disebutkan pada pagi tadi kita masih punya fasa 149 dan 150 yang masih lagi berdiri teguh masih lagi uh, dengan izin stated enshrined in our constitution tentang dan, dan telah pun enam kali dipindah ya, untuk eh, dia berdiri teguh dan boleh juga berlaku apa yang dikatakan pelanggaran kuasa abuse of power dengan izin walaupun tidak ada lagi ditarik balik yang ketiga ketiga-ketiga ordinan itu tapi masih ada lagi 149 150 yang masih boleh memberikan kuasa darurat itu kepada siapa yang menjadi pemerintah kita boleh bertoleransi sebenarnya tentang kalau berlaku bencana umum banjir, kebakaran, perang negara kita diserang, jerebu yang pada, pada tahap kritikal itu kita boleh terima tetapi kalau atas untuk mengambil alih kuasa politik sebagaimana berlaku di Sarawak dan Kelantan menggunakan dua ordinan ini semata-mata untuk mengambil alih kuasa ini kita tak boleh terima jadi saya ingin uh, sikit, uh, okay. saya ingin untuk menyatakan bahawa kena, kita, kita, kena ingat walaupun pada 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 pagi tadi pada pada pagi tadi ada tiga ordinan yang ditarik balik tetapi kita masih ada 149 150 yang masih terdedah kepada pelanggaran kuasa sila berkasih <coughs> Betul ini betul. Terima kasih Kubang Krian. <coughs> Maka telah jelas uh, seperti yang ditegaskan oleh Kubang Krian bahawa Dewan ini merakamkan yang berlaku hari ini adalah penarik balikkan pro proklamasi darurat tiga daripada empat satu tidak ditarik balik yang 64 ya <coughs> maka Datuk Diputol saya ingin bertanya kepada yang, yang berhormat Kubangkrian apakah yang berhormat Kubangkrian bersedia <coughs> untuk <coughs> bertanya kepada menteri ya dalam ruang waktu yang sudah lebih daripada 40 tahun, 4 dakat lamanya dan pelbagai ordinans yang di uh, dikemukakan, digubal, dipindah dan sebagainya hasil daripada penggunaan akta satu, satu, perkara 149 dan 150 kosong yang, memburuk, yang mempunyai yang merupakan kuasa eksekutif yang menentukan ordinans-ordinans tersebut. Bersediakah Kerajaan, Bumat, Bum Kebangkiran untuk menyenaraikan segala ordinance-ordinance itu secara terperinci dan di mana ada penggunaan ataupun salah gunanya, abusenya, contohnya menafikan Royalty Kelantan, menggunakan satu ordinance <coughs> dalam perkara yang telah sebenarnya digunakan ordinance ini, dalam menafikan Royalty Kelantan, ya. Yang Mbak Bunia <coughs> uh, Gua Musang ada di sini, Ya, <coughs> maka ini adalah abuses yang berlaku tatkala penggunaan ordinance ordinance emergency ini ya berlaku dalam dalam mana eksekutif yang menggunakan peruntukan-peruntukan yang masih ada lagi dalam perkara 150 dan 149. Terima kasih. Terima kasih Datuk Yang Pertua dan terima kasih sahabat saya yang berhormat Kuala Selangor yang saya rasa telah mengangkat satu isu yang penting di sini supaya kita juga minta supaya menteri di jabatan menteri supaya menyenaraikan uh, satu senarai penuh uh, apakah di ordinan peraturan warta yang telah pun dikemukakan uh, semasa ke-33 ataupun ke-44 ordinan itu dilaksanakan sebelum daripada ini. Ini penting ya. Uh, sebagai contoh saya uh, ingin uh, ini darurat 69 sebagai contoh. Seksyen 4 yang jelas uh, memperuntukkan tentang sepadan uh, laut diukur daripada paras air surut bila pada pagi tadi uh, PM datang ke Dewan Yang Mulia ini untuk ungkai uh, ordinan ini ini bermakna sempadan laut yang diukur pada paras air surut itu juga terungkai sama. Jadi adakah di hadapan yang mulia uh, Gua Munsang yang menjadi arkitek uh, Akta 144 pada hari ini adakah jaminan kerajaan serta merta bagi balik royalty kepada rakyat negeri Kelantan ini penting ya supaya jangan uh, musim darurat dahulu kita aman sekarang tapi hak dirampas ini penting dan kalau kita bersungguh untuk tarik balik ungkai balik akta it, ordinan itu maka sudah berang pasti atau juga yang menyangkut tentang hujah Menteri di Jabatan Menteri sendiri sewaktu kita berbahas tentang royalty petroleum antara hujahnya adalah kerana sekatan eh, Ordinan Darurat 69 yang memperincikan tentang hak atau persepadan laut sesebuah negeri dalam negara kita jadi oleh itu Datuk Ida Pertua ada sangat penting ya untuk kita eh, belajar daripada kesilapan masa lalu Cendekiawan Cina pernah mengatakan Ai Cheng mengatakan sejarah adalah cerminan masa depan. Kubang Kita mau supaya masa, masa depan yang dah habis. Dah ya. habis. Jadi saya rasa apa yang harus di eh, diperdebatkan di sini adalah kalau kita mau melangkah ke hadapan dengan cemerlang buat secara ikhlas dan jujur. Bukan kita mau menjadi apa yang dikatakan oleh uh, Karl von Clausewitz ya yeah? apa yang dikatakan the pride of glorious defeat ya. Yeah? jangan kita jadi mencari alasan untuk keluar sama ada kemenangan ataupun kekalahan tapi yang penting ialah kita mengotakan janji kita memberikan hak kepada setiap rakyat dalam negara kita saya minta maaf uh, Sungai Siput kerana halangan daripada menghormati speaker atas masa terima kasih